itu yang Ayu nampak pengorbanan ibu. Ya, ibu bangun pagi-pagi, lepas tu ibu buat kuih. Lepas tu ibu tak tidur lagi. Lepas tu saya dah pergi sekolah semua. Dari dekat sekolah, bawa ibu tidur, bawa ibu ihat. Janji nanti kalau peksa buat betul-betul yang baca sungguh-sungguh untuk adik-adik, nanti kalau saya dah besar, saya tolonglah adik-adik juga. Tolong tak mak bagi buat kuih? Tak, ibu cakap belajar je, biar ibu yang buat semua. Tak mak abang ke? Ada juga. Tak payah cakap orang adik-adik. Jaga anak. Jaga anak. Maknya juga dia pesan. Buat jaga budak-budak. Arti cinta yang telah